Ya, mic check highlightnya. Ini lagi biruan, cek. Tengah nggak, lihat nih. Arot-arot. Goton-goton, Ler. Mati. Lele, kaca. Kaca. Gapain, Baloy? Flicker. Mati. Valen nggak ada flicker, Bawa, guys. Bawa, guys. Eh, lancenya low, guys. Perang aja, sabar. Gak ada tarik. Sabar, tarik ke gue, Aman. Sabar, rotel gue lagi tarik. Lihat gue ya. Keraton dia. Nice, sore. Awas ya, fokus aja Arnold, guys. Low. Kiri tarik. Nah, golar. Aman, gue ada flip lagi. Enak. Nice, dodge. Mati. Top flicker. Nice, bro! Gas now. I open this ya. 40. No, missing. Ayo. Hey, Samos. I stand mark. Guys. Hey. We can hit. Ready. Cobra, awas ah. Triangle. I will check. This Cobra. Ayo, Redrin. Cannot. Ini. Mati. Nice. Hello. Aman. Nice, Dan. Pelan aja, guys. Yeah. Tower. Tower. Bro. Go press on deep. Sprint, retail. Go press. Mati. Ayo, guys. 10 seconds, my ulti. Ayo. Yif. Panir. Yif. This Pani, I see Pani. Yif ulti. Mati. Ayo, Pani. Chan. Ayo. Mati. Edis, mati retail. Edis, retail. Mati. Nice. Hey, you want to end? Tanya pun. Just lock down pada dot, sumpah. Aman. Kupra. This, chan. Mati. Clear, nice. Clear. Tawar, end.